Jom. Duit tu nak beli apa? Beli surprise. Beli surprise? Siapa drive, Mami? Oh, siapa drive? Driver lah. Driver apa? Driver baru. Oh, yang asal. Yang dia hantar saya sekolah. Mm-mm. Mami, Zam dah berhenti kerja. Mm-mm. Kenapa berhenti kerja, Zam? Tak tahu ke dia. Sian je. Anak dia tak ikut kerja. Tak. Kenapa tak? Ni, duit ni nak beli apa? Beli es krim. Hello. Beli gula-gula. No. Nak beli gula-gula.